Hi, Assalamualaikum. Okay, so it's our day 2 here in Cambodia. Okay, sebenarnya dekat sini tak ada apa nak buat sangat pun sebab aku balik kampung. Just nak jumpa family. Itu je, macam tak ada apa yang exciting sangat. Macam tu kita punya muka dah prep. Aku dah pakai color corrector. Dengan pakai foundation Sally. Yang ini in code 10 dah restock. Okay, tapi dekat HQ dah sold out. Korang boleh cari dekat reseller-reseller. Nanti aku suruh orang komen dekat bawah. Okay, cari dekat AJ berdekatan dengan korang tau. Kita blend-blend saja. Aku memang suka pakai beauty blender. Tapi kalau korang nak pakai brush pun boleh, tak ada masalah. Okay, so ini yang set kita dah blend dah. Yang ni yang kita baru nak blend. My all time favourite Fix Brow Sugar Gold ni. Yang ni memang aku tak boleh tinggal sebab dia memang betul-betul memudahkan kerja aku. Hang tak payah lukis apa, tak payah nak buat bingkai, tak payah nak apa, just sikat-sikat je nampak tu. Okay, nampak tu, set je kita punya kening pun dah siap. Okay lah, bagi aku siapkan semua makeup aku set, okay? Okay, and this is our final look. Dah siap. Very simple je hari ni. Nampak tak? Sangat-sangat simple. Tak pakai bulu mata pun sebab aku macam malas kita pakai mascara. Tapi so far, aku memang love finishing foundation Sally ni. Nampak tak? Okay, so sekarang kita beli ni Etok. Nama dekat sini kita panggil Lee. Etok. Garam biasa ataupun... Yang ni yang garam biasa, yang tu yang cili punya, nampak tak? Aku memang suka gila. So aku dah beli satu paket ni RM3,000, lebih kurang macam RM3 lah. RM3 satu. So ni lah Etok tu. Dia Etok dia dengan garam, lepas tu dia jemur je. Aku tak boleh makan Etok salai tau, tak tahu kenapa. Aku boleh makan Etok yang macam gini je. Ni kan rupa dia. Aku selalu gigit daripada dia punya bontot tau. So macam ni eh. Kak. Ha? Okay, lagi sekali daripada dia punya bontot ni eh. Dalam dia macam tu. So you just sedut. Okay, so untuk lunch kita makan pho. So inilah pho. Ni pho. Masih ni nampak sini. Aku tengah lunch sebab tu aku pakai phone ni. Gula sikit, tak sikit. Okay, kecap. Dia gaul. Oh, limau. Dia tak bagi limau. Oh, ni dia. Limau. So, lepas tu kita tengah naik tuk-tuk. Okay. Okay, so kita dah sampai. Ini dah Central Market dia. Ataupun dia panggil Satmai. Pasar baru. Satmai? Satmai baru. Baru. Dalam dia. Yang ni bahagian dia punya pasar basah. So, kita ada air kelapa. Ya, very cold. Coconut. Thank you.